Kam min mashhurin fil ardh majhulun fis sama. Kam min mashhurin fil ardh. Berapa banyak orang yang masyhur di bumi. Oh, kenal belakang. Babo, oh babo. Oh, pisang itu. Oh. Oh, pisang ni. Hak dah mengajar ke ni? Oh, ni hak ni dah ni. Oh, aduh, aduh, aduh. Minta pukul ramah sekali. Pukul ramah sekali. Masyhur dah, Allah. Berapa banyak yang masyhur di bumi? Majhulun fis sama. Dijahit akan dia di langit. Oh, malaikat tak kena. Tak siapa kenal imu. Wa kam min majhulin fil ard. Dan berapa ramai yang tak dikenal di bumi. Orang tak kenal apa? Duk tamada biasa ya. Tapi maklumun fis sama. Malaikat kenal belakang dia. Kerana dia benar di sisi Allah Ta'ala. Sebab tu tak boleh iktibar sangat. Iktibar juga, tapi iktibar jangan iktibar sangat. Tu nama di dalam di dunia ni tak boleh iktibar sangat. Rebut diri nak jadi terkenal di langit lah lebih baik. Itu dia. Cuma tu Tuhan Allah Ta'ala muzahir kesal gitu ya di kalangan manusia. Kata Tuhan redha wei ke dia. Tapi bukan lazim, bukan lazim situ. Bukan lazim. Itu dia. Habis itu.